Assalamualaikum guys. Baru ni aku ada bekam orang yang ada masalah jerawat kat kepala, kat dunia rambut. Jadi kalau korang ada masalah jerawat kat rambut, apa yang akan berlaku? Kawasan rambut tu dah akan tokak. Jadi sama ada dia menggaru, so buatkan rambut tu gugur, ataupun permukaan tu buatkan darah tak boleh nak berjalan dengan baik. Sebab itu dengan kawasan situ dia akan berlaku tokak. Jadi kalau banyak jerawat, banyaklah kawasan tokak. Aku biasa bekam orang yang ada masalah jerawat kat rambut ni. Jadi bagi aku benda ni satu benda yang normal lah. Jadi korang boleh tengok dalam video ni darah bila aku bekam kat tempat jerawat kat rambut tu memang darah ada banyak. Tapi korang kena tahu walaupun satu kepala bila aku bekam tempat yang ada jerawat dengan tempat yang tak ada jerawat, sebenarnya darah yang keluar tu tempat yang ada jerawat tu lagi banyak daripada tempat yang tak ada jerawat. Okey, dari segi kesan bila ada jerawat kat rambut ni kan, dia akan buat kita punya rambut ni gatal dan kita akan menggaru lah. Dia masalahnya dia buat kita ketagih untuk menggaru. Kalau kat muka ni kan kadang-kadang orang ada masalah jerawat kat muka, dia buat kita ketagih untuk picit jerawat tu. Tapi untuk kat rambut ni dia buat kita ketagih untuk menggaru kepala. Jadi itu dia punya kesan lah. Lama-lama kita akan kopek kita punya kulit kepala tu. Kalau kat muka ni kita boleh nampak lah sejauh mana betapa teruknya muka kan. Tapi kalau kat rambut, bila orang ambil gambar baru kita tahu punya keadaan jerawat kat kita punya kepala dah semakin teruk. Jadi kalau korang ada masalah yang sama, ada masalah jerawat kat kepala dan dah berminggu-minggu, dah berbulan-bulan, antara cara yang korang boleh buat untuk hilangkan jerawat, korang pergi berbekam. Jadi kalau korang nak botak lagi bagus lah. Tapi kalau korang malu, korang boleh datang kat sini. Sebab kat sini tak payah nak cukur rambut kalau nak bekam kat kepala. Jadi thank you for watching. Jangan lupa follow dan subscribe. Assalamualaikum.